Proton Pairway. Ini Proton Pairway, turbo engine dia. Turbo engine dia pakai push start button dia. Nah, you tengok sini ada lubang masuk untuk remote. Tekan ni button power start. Dan lagi satu jenis Lomer dia, sini ada lubang pakai kunci pusing start dia. Ni pakai kena pakai machine setting. Ah, hal ini Achun Sifu. Achun Sifu program. Okey, mula-mula mesti remote kena masuk lubang sini. Baru boleh program. Okey, sudah siap. Ni cuba start. Okey, boleh start. Kami cuba yang remote dia. Tutup. Buka. Tutup.